Belakang ada roti kan? Ada roti. Hah? Adik. Sama. Makanan dia. Belum. Kita depan, kita depan. Tunggu, Mang. Ini di mana sih? Oh, ini di mana? Bye. Belajar aja aja deh. Boleh lelok deh. Bye. Belajar boleh deh. Adik, jangan ikut Encik balik jom. Lihat Batam, nampak Batam. Dah pagi baru nampak Batam. Pagi baru nampak. Batam. Lihat Batam. Memang menyedihkan Batam. Yang memang menyedihkan sekali keadaan. Anak-anak ramai. Suasana yang sedih. Itu daripada kita, Batam. Ya, itu sebab kata dia orang tak tengok. Batam. Oh ya Batam. Kita telah pun membantu mereka Batam. Jumaat ni second trip. Assalamualaikum. Bye.